Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali kita dalam subjek analytics. So hari ini kita nak masuk chapter 2 Chapter 2 berkenaan dengan analytics on spreadsheet. Right. So spreadsheet ni salah satu software yang mana memudahkan kita lah untuk membuat calculation apa semua berkenaan dengan data apa semua. So ada macam-macam lagi. Okay, so why spreadsheets? So tak kisahlah industri mana-mana sekalipun, even sekecil-kecil bisnes pun kebanyakannya kita perlukan spreadsheet untuk mengawal kita punya syarikat in term of nak simpan data berkenaan dengan sales, nak simpan data berkenaan dengan kita punya human resource data dan macam-macam lagi lah. So many commercial software package can be used for business analytics. So banyak software. So contoh software dia spreadsheet software such as Microsoft Excel yang paling common lah. Yang paling common kita gunakan Microsoft Excel yang paling basic, simple, mudah digunakan. Untuk Apple pun juga dia ada software khas dia. Saya lupa pula nama dia apa, spreadsheet juga. Tapi dia lainlah sikit berkenaan kalau nak compare dengan Microsoft Excel. So for this particular chapter, kita focus on Microsoft Excel, penggunaan Microsoft Excel. Okay, so spreadsheet provide a flexible modeling environment lah for manipulating data and developing and solving model. So dia keupayaan dia banyak sebenarnya. Bukan setakat nak buat graf, nak susun data apa semua, bukan tu sahaja tugas dia. So sebenarnya banyak lagi Microsoft Excel ni boleh buat selain daripada perkara-perkara yang simple tu. So hari ni kita akan bincang dengan details lah berkenaan dengan Microsoft Excel. Okay, so basic yang biasa kita guna untuk Microsoft Excel ni, normally kita nak simpan file lah, nak buka file apa semua kan. So dalam Microsoft Excel, normally kita guna, kalau nak open tu just klik je lah dekat icon Excel tu kan. Macam biasalah nak saving apa semua. Benda ni saya tak perlu nak cerita dengan detail sangat sebabnya kita dah biasa dah digunakan benda ni. Okay, so nak moving around spreadsheet apa semua tu kan, nak insert, nak delete rows, nak insert delete columns. So yang tu basic punya tu saya assume semua dah tahulah kot. Right, nak masukkan data dalam you punya spreadsheet and then nak format data, contohnya you nak convert in term of currency such as ringgit, dollar ke apa ke, and then nak set decimal places tu berapa, saya assume semua dah tahulah kot, tak ada masalah yang tu. Okay, nak format text apa semua kan. Okay, so benda-benda ni saya tak nak sentuh sangat, cuma kita nak pergi kepada yang ni. So dalam kita punya data, normally ada tugasan yang kita perlu tahulah cara nak buat dia. Alright, so yang ni tugasan kita hari ni, kita ada 7 tugasan and then data yang digunakan adalah data yang saya sudah supply dalam kita punya iClass, yang mana dalam folder material tu saya dah tak purchase orders punya data, purchase order punya data set. So sila buka data yang itulah untuk kita buat latihan kita kali ini. Okay, so kita ada 7 tugasan. Yang pertama, kita nak cari smallest and largest quantity of the item ordered. Right, so dalam purchase order tu kita ada inilah item-item yang kita order daripada supplier, right? Okay, so kita nak tengok in term of quantity yang mana paling banyak kita order and then yang paling sikit kita order, right? So macam mana nak buat? Kalau nak, biasanya dalam syarikat data tu banyak, data tu boleh sampai beribu-ribu data lah within one year. So nak cari yang smallest tu, kalau you nak cari dengan cara scan satu-satu tu memang penat jugalah. So ada cara dia. Okay, and then yang kedua, total order cost. Total order cost. Yang ketiga, average number of month per order per account payable. Okay, and then yang keempat, number of purchase order place.
Yang kelima, number of order placed for O-rings. O-rings tu dia punya produk. Okay. Yang keenam, number of orders with account payable term shorter than 30 months. Saya rasa bukan month, days. Ada typo sikit. And then number of O-ring order from Space Time Technology. So, kita nak tahu yang ketujuh tu, kita order daripada Space Time Technology tu sebanyak berapa. Okay, so ini adalah data yang saya supply dalam iClass tu. So, ini adalah purchase orders dataset yang mana kalau kita tengok syarikat ni, kita ada supplier yang membekalkan kita punya produk tu. Okay, and then this is order number, item, and then item description. Dia ni produk, raw material lah. Raw material yang kita order daripada syarikat ni. And then cost per unit, and then quantity yang kita order banyak mana. And then cost per order. Okay, account payable terms, rasanya days kot, takkanlah kita order bayar dalam masa 30 bulan kot. So macam macam lama sangat tu, hutang 30 bulan, 5 tahun tu. Okay, order date, arrival date. So ini data yang kita perlu. Okay, so tugasan yang pertama kita adalah nak kira smallest and largest quantity of item ordered. So okay, di in term of quantity kita nak kira yang paling banyak dan paling sikit kita nak cari. Berapa, kalau cari by mata macam ni memang susah sikit. Okay, so first kita nak kira minimum order. Okay, so nak cari minimum order biasanya kita letak sebagai function dia min. Min tu maksud dia minimum. Okay, so minimum kita cari dalam range yang ni lah. Kita cari minimum quantity, quantity yang paling sedikit kita order. Okay, and then click enter. So dapat tahu kat sini order yang paling sedikit kuantitinya adalah 100. 100, kalau saya ada sini 100 ni. Okay, manakala untuk maksimum, okay, just type max and then buka kurungan. Okay, kuantiti mana yang paling maksimum, berapa ribu. Okay, tutup kurungan dan enter. Okay, so yang paling banyak adalah 25,000. Okay. Okay, seterusnya kita nak calculate total order cost. Total order cost. Total order cost ni kita nak tambah, nak cari total order cost ni. Berapa ni nak sum semua. Kalau nak kira tambah satu persatu ni lambat. So caranya adalah sum. Sum tu maksudnya summation. Summation of, okay, semua yang ada kat sini. So highlight semua. Very simple. Okay, so itu adalah total order cost. Total order cost maksudnya tambah semua yang sini. Okay, next tugasan kita adalah average number of month per order. So kita nak cari purata untuk jumlah account payable kita, purata kita, kita berhutang selama mana. Okay, so average, account payable. Okay, so nak cari average, tekan sama dengan, so average. Okay, so ada kat sini, dia suggest lah average. Kita nak cari average yang mana, average yang ni. Kita nak berhutang selama mana, average secara purata. Okay, tutup kurungan, enter. So puratanya kita berhutang selama 35. So kalau katakanlah kita berhutang hari, so maknanya purata kita berhutang untuk setiap company adalah 35 hari. Okay, tugasan seterusnya adalah kita nak
account, number of purchase order place, purchase order place. Okay, so nak count tu kita type number of order place. So kita nak kira berapa kali kita order semua ni. Okay, so caranya adalah sama dengan, okay, sorry, count, buka kurungan, so kira semua berapa kali kita order dalam masa setahun ni. Okay, and then comma all. All ni maksud dia semua. Kita nak kira semua ada berapa. Okay, so kita order sebanyak 36 kali dalam masa setahun tersebut. Dalam masa setahun tersebut, kita order sebanyak 36 kali. Okay, seterusnya kita nak kira number of order placed for O-ring. So, maknanya kita nak tahu dalam masa setahun tu, kita order O-ring tu berapa kali. So, okay, sama dengan. So, yang ni lain sikit. Yang ni kena letak count if, kira jika. So kita tengok dalam area ni, kita beli O-ring, kita order O-ring berapa kali dalam masa setahun. Okay, and then comma, okay, tak apostrophe untuk O-ring. Okay, and then tutup kurungan. Okay, tekan enter. So dapat O-ring kita order dalam masa setahun tu sebanyak 5 kali. Kita order O-ring tu sebanyak 5 kali. Okay, so tugasan seterusnya, number of orders with AP term shorter than 30 months. Okay. Okay, so yang ni kita nak tengok AP term yang less than 30 months ada berapa. Ada berapa kali ? So yang ni sama dengan count if. Count if. Okay, dalam area ni. Okay. Comma. Less than 30 months. Okay, so jawapan dia kosong. Sebabnya apa? Sebabnya dalam area account payable ni tiada pun yang kurang daripada 30. Right, semuanya 30 ke atas . So that's why jawapan dia kosong. Okay, so last kali kita nak kira number of O-ring orders from Spacetime Technologies . Okay, so yang ni kita nak kira berapa kali kita order O-ring daripada nama syarikat dia adalah Spacetime Technologies . Okay. So O-ring from Spacetime. Okay, so caranya adalah count if. Cuma kali ni kena letak S dekat belakang sebabnya kita ada tambahan ni . Macam tadi kita nak kira spesifik untuk O-ring je. Tapi yang ni kita nak cari order O-ring daripada Spacetime Technology. Okay, so kena ada S dekat belakang . Okay, so buka kurungan. Okay, so O-ring dulu. Okay. Tak koma. Okay, and then kita nak cari nama syarikat tu area ni . Okay, koma lagi. Spacetime Technologies. Tutup kurungan. Okay, tekan enter. Okay, jawapan dia kosong. Kenapa jawapan dia kosong? Sebabnya dalam syarikat yang kita order ni tak ada pun nama syarikat tu Spacetime Technologies. Right. So that's why kita tak ada order O-ring ni daripada Spacetime Technologies. So that's why keluar jawapan dia kosong . Okay, seterusnya kita nak tengok in term of statistic . In term of statistic. Okay, before that kita sebelum you nak kira descriptive . Descriptive ni maksud dia statistik in simplest punya form lah. In simplest punya form. Kita ada average, kita ada median mode, kita ada maximum minimum, kita ada macam-macam lagi, skewness, kurtosis, apa semua tu kan. Okay, so benda-benda tu dalam satu data tu kadang-kadang kita perlukan maklumat tu.
Okay, so macam mana kita nak buat yang tu? Okay, untuk yang tu, first kali, untuk Microsoft Excel version mana-mana sekalipun, first, you kena install dulu add-in tu. Okay, add-in untuk calculate, apa ni, descriptive tu lah. Okay, first, you pergi dekat tools, and then, klik dekat Excel add-ins, eh. Excel add-in, dia akan keluar kat sini. So, you tick dekat analysis tool part, eh. Analysis tool part, and then click OK. Bila you buat macam tu, automatically kalau you pergi dekat you punya atas ni, kat data ni, automatic dekat bahagian hujung sekali ni, dia akan keluar data analysis. Eh? Data analysis. Okay, so sekarang ni kita nak buat descriptive. So kalau you klik data analysis ni, dia akan keluar macam-macam tools lah. Untuk statistical. Moving average, even regression pun kita boleh buat. Tapi untuk buat masa sekarang, apa yang kita nak tahu berkenaan descriptive statistik, eh, basic punya statistik. Klik OK. OK, and then input range ni, pastikan kosong dulu. Kita nak kira descriptive untuk bahagian mana. OK, katakanlah kita nak kira untuk bahagian cost per order ni kan. OK, highlight semua ni. OK. So, yang ni, area dia. Okay, and then output tu kita nak keluar kat mana? Sama ada you nak keluar dekat apa ni, tab yang baru ke ataupun semua yang baru, tapi sekalau boleh kita keluarkan dekat muka surat yang sama ni lah. Okay, katakanlah saya nak keluarkan result ni kat sini, eh. Okay, katakanlah kita nak keluarkan result ni dekat sini. Okay, so dah ada tu. And then make sure you tick dekat summary statistik lah. So 95% eh, normal punya confidence level. Okay, and then click OK. Okay, so kalau kita tengok kat sini, dia keluar semua maklumat berkenaan dengan kita punya bahagian cost tadi. Okay, so purata untuk cost kita sepanjang tahun tersebut adalah RM31,333, eh, untuk setiap order. And then standard error dia adalah sebanyak 5,678, median, mode, standard deviation, variance, kurtosis, skewness, dan lain-lain lagi lah. Nilai yang paling minimum berapa, nilai yang paling maksimum berapa, okay, count dia berapa. Okay, and then dia tolong submission kan bagi pihak kita lah, submission total order. So kalau kita tengok kat sini, sum ni sama dengan yang ni, eh. Sama dengan. Okey, purata tak ada masalah, median dengan mode tak ada masalah. Okey, standard deviation ni adalah dia punya deviate lah. Deviate sejauh mana daripada kita punya purata tadi. And then variance ni adalah kuasa 2 kepada standard deviation. And then kurtosis dengan skewness ni adalah berkenaan dengan dia punya normally distribution, eh, bell curve tu. Okay, and then nilai paling minimum, nilai paling maksimum, submission dengan count. Okay, so that's all, eh. That's all untuk basic untuk Excel. So apa-apa boleh bagi tahu saya, ada masalah apa semua, sila contact saya. Okay, thank you.